Hah? Mana? Bukit Bertajam? Dekatnya. Ya, sebab tu cepat. Ha. Assalamualaikum guys. Saya Rizal dari Rebel Auto. Okey, hari ni kita ada kereta Honda City baru pakai sebulan. So Encik Aiman ni dia komplain suspension dia lembut. Betul ke suspension lembut? Jom kita check dia punya body roll. Okey guys, cuba tengok. Dia punya body roll memang kuat. Stop. Tengok, dia masih tak berhenti. Dari situ kita boleh tahu bila kereta ni bawa laju, pergi angin melintang je atau lori sebelah laju je, dia bergoyang. So sekarang ni kita dah tahu condition masa body roll memang dah teruk. Sekarang ni kita akan buka absorber dia, kita tengok condition absorber pula. Stay tune. Absorber Honda City dah buka. So sekarang ni kita nak check dia punya compression dan rebound. Compression dia not too bad. Tapi dia jam di tengah-tengah sini. Kat situ ada problem sikit lah. Check dia punya rebound. Dia punya rebound tolakkan mengejut dia terlalu laju. Dari situ kita boleh tahu absorber dia lembut. Sekarang ni kita akan bawa ke production untuk setting 40% stiffer. Stay tune. Absorber Honda City dah siap. So sekarang ni kita nak check dia punya absorber after kita rebuild. Huh. Cantik. Inilah 40% stiffer. Okay, dia punya rebound. Okay, perfect. So kita akan installkan ke kereta. Alright guys, stay tune. Kereta Honda City ni dah siap. Jadi tadi kita dah tengok dah body roll sebelum kita buat absorber ni. Sekarang kita nak tengok macam mana body roll dia selepas kita refurbish kepada 40% stiffer. Okay guys, tengok. Tadi body roll dia memang sangat agresif. So sekarang ni dah banyak sangat kurang. So inilah hasil kerja kami di Rebel Auto. Jadi sesiapa yang nak tahu bolehlah masuk ke Facebook page kami dan boleh tinggalkan pertanyaan dekat sana. InsyaAllah sales team kami akan reply secepat mungkin. Atau you guys boleh layari YouTube channel kami Rebel Auto. Dekat situ you guys boleh tengok setiap hari kereta apa yang datang ke Rebel Auto. So selepas ni owner kereta ni Mr. Aiman boleh whack the corner. Okay, bye bye. Assalamualaikum.